Kenapa cuma coba cari rasa juga? Dibagi ke orang review semua. Saya masuk RM1,000. Tapi bukan Masya saya Masya Allah. Bukan, bukan. Bukan saya nak menunjuk. RM500 untuk baju. RM500 lagi awak bagi tu kat orang. Awak bagi awak punya, apa tadi? Sambal tu. Pelakon Amar mengakui tersentuh dengan kemuliaan hati pelawak terkenal iaitu Zizan yang sudi membeli baju dan sambal yang dijualnya melalui live IG. Bukan itu sahaja, Zizan juga meminta Amar menyedekahkan hasil pembeliannya itu kepada sesiapa sahaja. Zizan membeli baju daripada Amar dengan jumlah RM500. Bukan itu sahaja, Zizan juga menambah RM500 lagi dengan membeli sambal yang dijualnya. Zizan kemudian meminta baju dan sambal yang dibelinya itu disedekahkan. Assalamualaikum sahabat saya. Assalamualaikum. Masya Allah Zizan. Waalaikumsalam. Ya Allah. Saya tengok rancak sangat berniaga ni. Subhanallah. Subhanallah. Biasalah saya berniaga masa PKP ni mencari rezeki. Masya cuba cerita, Allah. Cuba cerita. Awak jual baju apa sebenarnya? Saya jual baju knitwear. Saya jual baju knitwear daripada Korea. Oh ya ke? Haa. Saya tengok baju. Saya nak beli lah. Tengok baju eh Masya. Ha? Saya nak beli. Masya Allah, janganlah, malu saya. Tak betul ke? Awak nak cek baju saya siapa? Saya tak kisah. Saya nak beli dalam RM500. Lepas tu awak sedekahlah kat siapa-siapa. Masya Allah, benar ni eh? Benar-benar. Nanti awak DM saya. Saya DM nombor telefon saya, awak bagi account number. Lepas awak sedekah kat siapa-siapa. Okey, okey, boleh. Boleh. Kalau macam tu, saya beritahu kat diorang ni. Siapa-siapa yang nak baju, boleh message nombor saya kat bawah. Zizan belanja baju bernilai RM500. Maksudnya dalam 1, 2, 3, 4, 5, 6, dalam 50, dalam 40 lain baju. Masya Allah. Okey. Nanti saya baik, Masya Allah. Saya transfer duit lagi. Nanti saya ya lihat, Allah. Boleh, Zan. Terima kasih sangat-sangat. Okey. Masya Allah. Terima kasih sangat-sangat. Semoga murah rezeki Zan. Allah. InsyaAllah. Terima kasih. Allah baik. Okey, saya DM awak. Boleh, tak ada masalah. Saya DM awak sekarang. Baik, Zan. Alright. Terima kasih, Zan. Terima kasih. Assalamualaikum. Murah rezeki awak. Amin. Assalamualaikum. Amin, insyaAllah. Amin, masyaAllah. Baik. Ya Allah. Terus mesej, masyaAllah. Okey. MasyaAllah, Zan. Terima kasih, sangat, Zan. Sama, no problem. Okey, Amar. Dengar. Ya. Yeah. Saya masuk RM1,000. Tapi bukan Masya saya Masya Allah. Bukan saya nak menunjuk. Saya nak suruh RM500 untuk baju. RM500 lagi awak bagi tu kat orang. Awak bagi awak punya, apa tadi? Sambal tu. Ya, oh Masya Allah. Eh? Okay, Zan. Okay. Tu je nak cakap. All the best. Ya Allah, Zan. Terima kasih, Zan. Tapi itu bukan duit so saya. Itu duit Allah. Itu rezeki Allah. Allah suruh bagi kat awak. Allah, benar lah. Benarlah ya Allah. Terima kasih sangat-sangat. Alright, all the best. Terima kasih, okay. Jangan nangis. Saya pun nak nangis dah tadi. Saya tengok live awak. Dengan saya nak nangis. Ya. Saya nak suruh awak senyum. Janganlah. Saya nak suruh awak happy, awak pergi nangis. Ya Allah. All the best. Saya dah DM nombor telefon saya. Nanti apa-apa awak tag saya, okay? Okay. Alright. Terima kasih sangat. Okay. Assalamualaikum. Terima kasih. Assalamualaikum. Ya Allah. Terima kasih tuan-tuan yang ni. Nanti tuan-tuan boleh dapatkan bukan sekat sambal. Saya ada jual coklat ni juga. Empat bulan ni memang struggle tuan-tuan. Struggle sangat 4 bulan. Daripada 15 saya bulan 4. Saya ingat lah saya kerja. Saya rasa ini dah nak bulan 9. Rezeki anak saya lah ni. Harga dia RM5 je. Nanti saya send dekat 30 orang tu. 30 orang tu coklat dengan sambal RM5 je kalau korang nak beli. Harga dia RM5. Dia macam kokoja. Sekejap saya buka.
dia cakap kojar macam ni dalam dia. Mungkin ada restock tu sebab saya ada 10 carton tak gerak-gerak lagi. Saya ketat sikit-sikit, nanti kejap lagi saya suruh admin ke. Saya tambah suruh gerak-gerak tuan. Tak gerak-gerak. Saya dah macam-macam cara saya cuba. Saya bagi kat orang, review semua. Ya, Allah syukur kepada Allah. Terima kasih Tan Zizan. Janganlah sebab Masya Allah, awak pun baik juga. Ya Allah, awak pun baik juga Tuan Yang Mulia. Awak pun baik juga. Insya Allah. Saya tak pernah minta ke orang apa-apa, bantuan ke apa, tak minta. Saya usaha, saya cuba usaha yang baik yang boleh dia, saya jual. Korang tak payah bantuan, saya akan saya sekarang ni banyak konten-konten saya berkenaan dengan agama je, sebab saya tengah dalam proses nak berubah. Banyak keluar kurus, banyak keluar jalan Allah. Sebab tu saya ambil pendekatan nak berniaga. Benar, Allah sayang, Allah sayang awak Tuan Yang Mulia Johan. Kalau dia tulis restock tu, saya memang tulis kat situ letak sikit je, sebab saya pun kadang-kadang tak confident. Saya dah macam-macam cara, macam-macam kelas lah saya pergi. Belum ada rezeki saya, mungkin hari ni baru rezeki saya. Ya Allah, Ya Allah. Zizan, terima kasih Zan. Cukup atau kot, tangis. Mata dah merah lah, tuan-tuan. Mata pun dah merah. Mata pun dah merah. Ya eh. Oh sorry, saya tak nampak. Mata saya berkaca, ada 2 minit lagi. Baru 58 sebenarnya. Saya ingatkan nak 59. Sorry. Ada 1 minit lagi saya punya live ni. Terima kasih banyak-banyak. Kalau korang habiskan sambal pun, alhamdulillah. Thank you so much. Masya Allah, terima kasih. Dah nak habis dah, 20 second, 24. Thank you so much. Thank you so much, tuan-tuan. Saya ucapkan terima kasih banyak-banyak. Thank you so much. Boleh show follow Shopee saya. Thank you. Terima kasih kerana menonton. Kalau anda suka video ini, jangan lupa untuk like, share dan subscribe. Kita jumpa lagi dalam video akan datang.